adalah terowong yang Bacik sebenarnya takut juga nak lalu Sebab pernah ada peristiwa apa Bila ramai-ramai tak takut lah Tapi bila kita berdua ni pun takut juga sebenarnya Sebab ni adalah peristiwa Yang memedihkan lah Kepada orang Asia Tenggara Sebab terowong ni baru je siap tiba-tiba dia Untuk uh, South Asia Countries Company Masyarik uh, Sekarang ni dia kot yang handle uh, Kemah 112 Okey, inilah lebih kurang dia. Camp uh, 112. Uh, di bawah daripada yang Emirates punya bangunan ni. Uh, naik bukit sikit dah sebenarnya. Uh, naik bukit sikit untuk pergi ke Jamrat. Ni dah kita dah sampai ke Jamrat lah. Jadi, Haji ni uh, memang... Nak kata tak letih, letih jugalah walaupun kita bayar RM60,000, RM70,000, RM100,000. Kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Bangci Live. Hello, hello, hello. Apa khabar semua? Ha, Bangci doakan kepada semua sahabat-sahabat Bangci Live dalam keadaan sihat sejahtera. Jangan terkejut eh. Bangci berada di Luh di Terowong sekarang ni. Ha, sebab Bangci hari ni fokus. Ha, sebab ramai dah tanya Bangci sebab pakej-pakej, ha, pakej-pakej Jemaah swasta, jemaah haji swasta dah keluar. Jadi dia orang keliru bancik nak ambil yang mana satu yang apa yang pakej yang 20000 macam mana 60000 dekat flyers tu memang dah ada tetapi kemanyakannya tak dapat gambaran. Okey hari ni itulah tujuan bancik sebenarnya hari ni vlog kali ini nak menunjukkan pada semua sahabat-sahabat semua pakej-pakej yang ada <laughs> insya-Allah Semoga bermanfaat kepada bakal-bakal jemaah haji. Sebelum itu, aa, kepada 23 23 travel. Aa, travel yang dah dapat sijil PJH aa, tapi surat boleh dapat lagi. Eh. Ya. Surat panggilan boleh dapat lagi. Aa, yang baru hanyalah 23 travel telah dilantik untuk aa, untuk melaksanakan PJH, kita panggil sengkatan PJH lah. Okey, uh, Bancik ucapkan tahniah. Ada company yang baru, ada company yang lama. Aa, mana yang ada juga yang bertanya pada banci, mana satu yang bagus banci. Aa, sebab banci pun tak boleh bias mana mana. Sebab banci bukan ejen mana mana travel ejen ni. Dan satu lagi banci pun tak pernah join mana mana package ni. Jadi banci tak boleh nak beritahu aa, secara siapa bagus, siapa tak bagus. Bias lah sebab semua pun. Asalkan bagi banci, asalkan dia dapat tolong anda merayu dan juga dapat membantu anda membuat haji pun alhamdulillah. Okey hari ni banci nak tunjukkan kemah-kemah yang ada. Sekarang ni banci dah berada di Muasim eh. Aa, di Muasim tempat perkemahan haji Malaysia ataupun Asia Tenggara. Dia tak kira sebenarnya Muasim ni ada Asia Tenggara iaitu spesialis dia Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, Thailand. Ah, 5 5 Asia Tenggara berada kat sini. Jadi, ada tak ramai juga yang bertanya ada tak PKPJH yang berada dekat Muasim ni? Sebenarnya, ada. Okey, jom kita. Bancik dah bawa pusing-pusing ni. Bancik, tapi macam biasa kalau siapa-siapa yang baru berjumpa dengan Bancik live, jangan biasa tekanlah button subscribe dan tekan button loceng untuk dapat pergembangan-pergembangan tertinggi ni. Dan kalau video ni bermanfaat, sila kongsi-kongsikan. Okey, sekarang Bancik berada di Muasim. Oh, lekris juga Sebab Banci dah berjalan kira-kira 1.2km rasanya. Ha, sebab Banci tak boleh masuk kereta sampai ke hujung dalam ni. Ha, Banci kena parking kereta dekat shelter house. Ha. Saya so, tempat sembelihan. Jadi, Banci baru je sampai sini. InsyaAllah ha, kita akan berjalan ke Jamrat kot. Ha, kalau larat lah. Kalau tak ada, kita just masuk lorong ha, apa? apa ni. Terowong muasim yang pernah berlakunya kejadian runtuhan eh masa mula-mula tahun pertama atau potongan kedua tak silap banci tahun tu pun tahun 1990-an 1990 dalam haji ke tahun bila banci lupa tapi tahun 1990 lah okey jangan lupa bersama dengan banci siapa okay, sesiapa yang pernah buat haji eh pasti merindui kawasan muasim ni siapa yang buat haji secara pek, apa muasasah kalau kita panggil dengan direct dengan tabung haji tanpa pekerja-pekerja swasta kita inilah tempat dia cuma kalau tahun lepas yang 3000 tu jauh sikit lagi jauh eh dia dekat masjid kuit sana kalau kita tengok tu dia okay, nampak tak masjid kuit ha, ni okey ni masjid kuit ha, dia tambahan dalam 1 km kot tambahan 1 km kalau yang tahun lepas punya iaitu masih ada limit. Dan kita ucapkan tahniah juga lah kepada Arab Saudi pada tahun ini kerana membuka uh, peluang. Ramai lah uh, tahun ni eh. Uh, kita balik ke sedia kala iaitu kalau Malaysia, 32,000 orang. Ha, uh, ni lah uh, kemah Malaysia. Ha, uh, nampak memang lain. Ha, uh, bila dah kosong macam ni memang nampak lain kan. Ha, uh, tapi bila ada jemaah memang berbeza lah. Uh, tengok ni. Dan uh, uh, biasanya yang biru ni, uh, yang biru ni adalah air minum. Uh, ni air minum. Jom kita try masuk dalam. Uh, tengok apa yang ada sampai sekarang ni. Sebab biasanya Ramadan baru dia baiki. Ataupun dia baik pulih ataupun dia set up balik lah. Ha, uh, lepas hari tu, lepas haji dia buka-buka balik, dia bawa, -bawa balik barang-barang semua. Lepas haji, barulah dia nak dekat Haji, Ramadan baru dia test aircon dia balik, test apa semua. Ha, sekarang ni kita tengok, kosong. Okay, bagi yang bertanya, ha, ni keadaan tandas dah berubah sikit. Eh. Kalau dulu buruk sikit, ha, tapi sekarang dah berubah jadi cantik. Ha, dia dah perbaik pulih dan buat dia colouring dia cantik. Jadi kalau dulu warna dia coklat, tak silap panci Sekarang ni dah warna dia hitam. Dekat sini lah yang dikatakan yang beratur panjang apa semua walaupun toilet banyak tengok eh bermacam-macam toilet ada ha, dia sampai ke hujung sana ni direct ni toilet ha, jadi tetap beratur panjang ah ha, biasalah bila nak menampung jumlah jemaah yang ramai dan berbalik pada tajuk hari ini ada tak pakej swasta yang berada dekat sini PJH sebenarnya ada okey kebanyakannya pakej-pakej swasta yang RM30,000 ke bawah ataupun RM30,000 Bancik pun tak pasti berapakah harga tahun ni Tapi Bancik dapat tengok itu ada RM25,000 Tak termasuk dengan aa, bayaran kepada tabung haji Sebanyak yang dia tolak subsidi ataupun tak bersubsidi aa, Dalam RM10,000 kalau yang bersubsidi Itu lebih kurang eh Bancik pun tak tahu aa, tabung haji dah umum ataupun tidak Berapakah bayaran haji pada tahun ni Cuma ini yang lebih kurang yang Bancik tanya sebab yang kita tahu kali kedua tanpa subsidi, kali pertama baru ada subsidi. Ha ni. Kebanyakannya pakej-pakej yang berada dalam lingkungan berharga 25,000, 30,000 berada dekat sini iaitu kemah Mina bersama-sama dengan muassasah. Bayangkan berapa jemaah. Kalau siapa-siapa yang ada pengalaman eh, sebuah-sebuah kemah ni yang ditutup dengan canvas berapa banyak jemaah yang ada ha, berapa banyak jemaah yang ada cuma ha, di pakej swasta dengan pakej ha, muasasah dia dia berbeza kemah diikut ikut pada maktab masing-masing lah cuma kawasan dia yang sama cuma berbeza kemah ha, dia pakej swasta kalau ambil dengan Travel A dia akan dudukkan travel A sajalah. Travel B, travel B, travel C dengan muasasah dan kita boleh bersama-sama lah. Jadi tak dan kuantiti ataupun aa, berapa orang dalam satu kemah ni bergantung kepada pakej juga. Aa, dia ada yang ramai, ada yang tak ramai tapi sesiapa yang pernah buat haji boleh bercerita lah berapakah jumlah. Aa, sebab Banci pun tak pernah ikut pakej, Banci tak dapat yang spesifik. Ha, Bancik pun tak pernah ikut muasasah. Bancik pun buat haji pun aa, melalui kemah-kemah yang lain. Kemah Afrika ada kemah-kemah lain. Tapi bukan kemah Malaysia. Dia bukan kawasan Muasim ni. Bancik tahu, ha, Bancik pernah datang sekali sahaja. Sepanjang Bancik duduk kat sini. Aa, sepanjang Bancik buat haji, semasa musim haji sekali sahaja Bancik pernah sampai ke Muasim ni. Sebab keadaan Muasim ni agak jauh untuk Bancik Uh, travel sebab bila musim haji kita dibahagikan ataupun Arab Saudi telah membahagikan mengikut benua bila kita berada di benua Afrika punya kita nak datang ke sini agak sukar sebab dia kena berpusing sebab banyak jalan-jalan yang ditutup walaupun jalan kaki ha nah, inilah pintu-pintu pagar yang dirindui oleh semua sahabat-sahabat yang pernah buat haji sebab pintu pagar inilah yang menutup pintu baga ni dengan pintu baga depan. Ha, kalau tak cukup time lagi, kita tak boleh melontar pada hari pertama. Kebanyakannya hari pertama ha, dihaskan kepada orang Asia Tenggara adalah selepas maghrib. Iaitu ha, bukan waktu afdal. Waktu afdal ni melontar hari pertama kan pagi selepas duha. Jadi terlampau sesak di... ...terlampau sesak keadaan di mana? Di Jamrat. Jadi kebanyakannya Asia Tenggara berlontar selepas maghrib hari pertama. Masa tu orang masih berihram lagi. Ini adalah terowong yang Bacik sebenarnya takut juga nak lalu. Sebab pernah ada peristiwa apa. Bila ramai-ramai tak takut lah. Tapi bila kita berdua ni pun takut juga sebenarnya. Sebab ni adalah peristiwa yang memedihkan lah. Kepada orang Asia Tenggara. Sebab terowong ni baru je siap tiba-tiba dia. Untuk tapi dia pun tak pasang apa. Dia tak pasang lampu. Ah jap. Okey sebabkan lorong dia dia tak buka lampu. Ah jadi berfikir jugalah nak lalu tapi cuma bancik sekali imbas dah just beritahu. Ah 3 km, 3.2 eh. 3.2 km pergi dan 3.2 km balik. Jadi keseluruhannya nak dekat 8 ah 7.5 km 7.7 km jugalah Sampai ke Jamrat Ataupun tempat melontar Tapi jangan risau sebab dalam tengah-tengah ni Ada eskalator Dia panggil eskalator macam dekat kapal terbang tu Kita boleh jalan Tapi nak siapa-siapa yang naik eskalator ni Sebenarnya eskalator ni mereka bukan untuk kita berhenti Sebenarnya kita kena berjalan Tapi jadi laju sikit lah ha, Kebanyakannya orang silap naik eskalator ni terus Duduk, dia start Dia perjalanan ha, Tapi sebenarnya eskalator ni untuk kita Laju berjalan kat sini Dia ada tiga lorong ha, Ni pagar-pagar dia ha, Biasanya ini pergi Dan itu balik Dia tak akan bertembung eh Dia ada jalan yang lain ha, Ni pergi Dan ini balik ha, Dia buat sehala ha, Ni lah lorong dia Just nak beritahu Dan ha, Kalau nak pergi tingkat tiga punya jamrat Ini adalah jalan dia Sebab tingkat tiga ni Kalau untuk daripada bawah kalau kita duduk berada di bangunan jamrat ataupun jambunan aa, aa, bangunan aa, melontar untuk naik ke tingkat 3 agak sukar. Kita kena melalui jalan ni. Lepas tu dia ada jambatan terus ke tingkat 3. Okey. Banci buat keputusan sebenarnya banci tak berjalan aa, sebab banci parking kereta agak jauh juga sebab nak parking kereta kat sana pun banci tak boleh masuk kenderaan ke sini sebab ada seketan Ah Bancik just boleh tunjuk secara random je lah ah, kawasan yang berada di Malaysia ni. Nanti insya Allah Bancik akan print screen Google Map. Ah Bancik akan tunjuk lah berapa kilometer sebab kita akan lepas ni kita akan pergi ke mana? Kita akan pergi ke tanya penonton lo buat apa kan? Ah kita akan pergi ke tempat VIP iaitu pakej yang biasanya berharga RM50,000 ke atas sampai pakej RM200,000. Okay, stay tune guys. Kita tengok jarak dia, beza dia. Dan sebenarnya pakej-pakej ni bukan hanya beza di Pakej di Mina saja. Di Arafah pun kemah yang VIP lain Yang dia tengok pada harga juga Aa, Dan ada lagi satu selepas kita pergi kemah VIP Ada juga pakej Hotel Mina Ha, ni kebanyakannya yang keliru Sebab diorang ingat hotel ni berada di kawasan Mina Okey, Saya tunggu guys Bancik kaki balik ke kereta Kira-kira 1km di pusat penyemelihan di depan ni straight je kalau siapa-siapa yang berpeluang berada di sini insyaallah pada tahun ini selama 32000 orang kalau nak pergi semelih sendiri pun boleh kita just lalu je lorong ni sebab di siang hari memang tak ada aktiviti eh sebenarnya kalau duduk kat mina ni tak ada aktiviti cuma ada wajib haji iaitu ber mabit ha, 2/3 malam Boleh ha, bolehlah siang hari boleh pergi semelih kalau nak memilih sembelih secara sendiri. Sebenarnya tak sembelih sendiri pun kita bayar. Dia tolong sembelih. Nak bawa balik sepah boleh. Ha, tapi nak surahkan dekat dia pun boleh. Mana-mana sahaja. Okay, stay tune. Kita pergi ke pakej VIP. Ha, tengok lah. Ni ah, Asim. muasim ha, Suatu house. Bayangkan kalau kita orang pergi tadi berjalan 3km. Yang ni kita orang berjalan pun tak sampai-sampai ni kita rasa... Kalau tadi rasanya kalau Bansi dah pergi ke Jamrat tadi. Tak tahulah bayangkan macam mana Bansi nak patah balik. <laughs> ha, sebab kita orang terpaksa makin jauh. Ha, dekat yang batu tu. Betul-betul dekat shelter house. Ni lah kawasan dia. Tapi ha, masa hari kejadian ataupun masa hari jadi. Atau masa hari haji. Ha, kita tak terasa sangat ha, berjalan jauh-jauh ni. Sebab ramai jemaah. Sebab ramai juga jemaah daripada Malaysia memang pergi shelter house ni untuk buat ibadah korban. Ya okay, alhamdulillah banci pun dah sampai ke kereta. Ah just saja lah alang-alang tu sebab kan ada juga ramai yang tak tahu inilah shelter house ataupun kawasan penyembelihan binatang korban yang diuruskan oleh company Adahi semua kat sini. Sini semua anda adahi. Okey, depan tu yang besar lah. Kita boleh pergi seberang. Dan uh, jangan terkejut lah. Eh. Kita boleh bawa balik sepeha. dia akan bagi kita sepeha iaitu bahagian kita. Tapi kalau kita nak serah balik pun, tak ada masalah. Kalau tak nak, kita just, dia akan tunjuk kita kambing mana. Lepas tu dia akan pergi semulih. Lepas tu kita tunggu, kita akan dapat sepeha. Okey harap uh, benda ni uh, ramai yang bermanfaat lah, jadi pada pagi tu ataupun kita tak ada buat apa-apa kat Mina, kita boleh jalan ke sebelakang ni okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah kita dah sampai dah uh, South Asia Countries Company, Masyarik uh, sekarang ni dia kot yang handle uh, kemah 112 Okay, ni lah lebih kurang dia, kem uh, 112 Nah, di bawah daripada yang Emirates punya bangunan ni Emirates punya Haji Kita berada dekat bawah Jadi kalau duduk dekat belakang-belakang tu pun memang pot-pot uh, Mutawi-mutawi lepak lah Kalau belakang-belakang tu Berapa jarak dia pergi ke mana ni? Pergi ke Jambrak atau Menonta lebih kurang 1km Dekat sini pakej kebiasaan eh Tapi benda ni kena tanya betul-betul ejen sebab uh, benda ni efek. Setiap pakej, efek bukan sekadar di Mina. Hotel di Kota Mekah di Majlis di Haram pun. Efek. Biasanya nak kat sini pakej dia RM60,000 ke atas. RM60,000 ataupun RM50,000 ke atas. Ini adalah pakej dia, kemah dia. Dan berapa orang dalam satu jumlah pun tengok daripada harga pakej. RM100,000 berapa orang. Uh, yang RM200,000 yang bancik pernah tengok RM200,000. Satu bilik dua orang. Kayaknya satu kemah ni dia buat dinding lepas tu dia pecah ada dua orang dalam ni. Ha, itu pakej RM200,000. Kita jangan petikaikan lah orang tu mampu bayar RM200,000. VIP itulah dia mampu. Ha, dia mengorbankan RM200,000 dia untuk buat haji. Bagi yang macam kita ni tak mampu nak bayar RM200,000. Ha, itulah kita rasa macam membazir. Ha, tapi bagi orang yang mampu tak ada masalah. Toilet dia pun sama sahaja sebenarnya ha, toilet dia sama ha, tiada lain yang tiada tu ini juga toilet dia sama juga dekat kemah muasim cuma jarak dia ha, jarak dan makan lah kot ha, makan dia special sikit ha, macam yang package ada package ha, malam raya tu siap ada sate siap ada macam raya ha, siap ada makanan-makanan perayaan ada pakej yang muasasah tu yang duduk di sebelah muasim makanan dia berbeza lah dengan makanan yang ada sebab kadang-kadang pakej-pakej yang RM60,000 ke atas ni kebanyakannya orang bawa chef dari Malaysia dan diorang memasak dekat sini ha, kat sini, jom kita jalan sikit mana tahu mengimbau kenangan sahabat-sahabat kita ha, ni sini Ha, ini, adalah bangunan ha, Emirat kita panggil untuk negara-negara Arab. Ha, kemah dia. Ni dapur sebelah kiri. Ha, ini dapur. Ha, dapur tempat dia memasak. Kita tengok dapur. Okey. Ha, ini dapur. Ha, tengok dapur dia. Ha, memang canggih eh semua. Ha, gas semua memang dia salurkan daripada pipe je. Tak ada gas daripada tabung-tabung tak ada. Semua daripada pipe je. Dan banyak juga suka lepak kat dapur. Ha, sebab senang bodik untuk dapat makanan. Sebab duduk Mina ni bermabit ni kita tak ada buat apa-apa. Ha, jadi memang makan je lah kerja dia. Dan kat atas ni adalah jamrat dalam 1km. Okay. Uh, setakat uh, package VIP RM60,000 ke RM70,000 ataupun yang RM200,000 dekat sini. Okay, cuma kelebihan yang RM200,000, diorang hanya duduk bermalam 2 3 je, je kat sini. Lepas tu diorang balik ke hotel. Yang RM200,000 punya package balik ke hotel dalam jam 2 pagi ataupun 3 pagi. Diorang balik ke hotel dan diorang dah boleh buat tawaf ataupun sa'i. Lepas tu bila sebelum maghrib dia, ata ataupun selepas asar, baru dia orang datang sini untuk melontar dan terus dia duduk dekat sini. Dan diingatkan walaupun kita tengok ni jalan ni jalan raya eh. Tetapi biasanya bas akan parking agak jauh sikit dan kita akan jalan kaki ke kemah. Ha, bukan bas boleh berhenti di depan depan eh. Sebab ini adalah kawasan yang dilarang kenderaan kerana ini adalah laluan jalan kaki pergi ke Jamrat. Jadi amat jaranglah bas boleh Aa, boleh sampai ke depan-depan kemah ni. Hanya berada di atas flyover tu, kita akan jalan kaki beramai-ramai insya-Allah. Okey. Harap dapat dapat gambaranlah. Kita akan pergi ke satu lagi iaitu lokasi iaitu Hotel Mina. Okey. Okey, alhamdulillah kita dah sampai ke pakej Hotel Mina. Ha ni banyaknya tapi jangan salah faham, kita sebenarnya berada di kawasan Aziziah Iaitu depan sikit lagi berjalan adalah kawasan Albaik Ada juga hotel Malaysia yang sebelah sana Jadi harga pakej yang makin dekat dengan Jamrat Kalau yang kira-kira yang bancik duduk ni kalau kita tengok Haa, kat sini kita dah tengok lambat MKM Tapi, kita tak tahu tahun ni tahun lepas kita tak tahu tahun ni mana satu hotel dia Jadi, ini bukannya reference eh tapi sekitar sinilah ada yang kat sini Azuha tak silap kalau tahun lepas. Uh, ataupun bercampur dengan Abalat. Abalat mana satu pun. Uh, jadi jet travel pun bawah sikit uh, dekat Rawasah Mina tu. Itu kiraan tahun lepas. Tapi tahun ini kita tak tahu dekat mana yang diorang pajak untuk letakkan jemaah-jemaah diorang. Dan kena ingat eh. Hotel Mina bukannya kita duduk di Mina. Tapi satu kelemahan hotel Mina ni adalah kita tak ada kemah di Mina. Biasanya orang yang ambil pakej hotel Mina ni berada berkeliaran uh, di kawasan Mina tanpa ada kemah. Ha, uh, dia orang akan baring tepi jalan, dia orang akan duduk tepi jalan. Adalah aktiviti-aktiviti yang telah ditentukan oleh uh, apa uh, pihak travel masing-masing. Ha, uh, dia ada aktiviti masing-masing. Ada juga yang tak ikut pun. Dia orang hari pertama je ikut, hari kedua dia buat sendirilah sebab dah tahu dah nampak gambaran. Hari kedua, hari ketiga dia orang buat sendiri. Jadi inilah kawasan uh, Mina Hotel. Kalau dalam pakej tu dia tulis Hotel Mina. Harga setiap uh, perubahan dan apa beza dia swasta ataupun PJH dengan uh, muasasah. Okey, satu salah satu dia penempatan uh, di Arafah Mina uh, Muzalifah Mina dengan uh, di area Hotel Masjid Haram. Kalau kita tahu jarak uh, muasasah kira-kira dalam 1 kilo ke 2 kilometer daripada Masjid Haram. Kalau Abrah Janariah tu pun 1 kilo lah kita lebih kurang kita bundarkan 1 kilo. Uh, tetapi area, area uh, apa? Yang PJH ni uh, dekat sikit lah duduk di kawasan Ajiat duduk di kawasan Clock Tower, duduk kawasan Jabal Omar. Dan uh, lupa pula Banci nak beritahu tadi kalau kawasan Mina Hotel ni aa, uh, kebanyakannya pakej dia masuk seminggu sebelum. Sebab dia orang akan terus datang sini, letak beg dekat Mina Hotel ni dan baru buat uh, umrah ataupun tawar kudum Tengoklah haji kita nak buat Haji Ifrat ataupun haji Tamatok Ataupun uh, haji, eh, haji Kiran Uh, tengok pada pakej, tak kisah kita nak buang era tapi kebanyakannya yang buat dekat sini adalah yang duduk Mina Hotel ni ada juga buat Haji Ifrah ada yang buat Haji Tamatok lah. Uh, dia uh, ada orang sanggup yang pakai ihram lama-lama, ada yang sanggup buka ihram dahulu. Tengok pada kemampuan masing-masing. Uh, dia akan duduk dekat sini, kita berbalik pada tadi. Dia akan duduk dekat hotel ni lepas uh, melontar mina ataupun habis kerja haji di kawasan haji baru dia berpatah balik ke hotel-hotel penginapan yang dijanjikan. Uh, tapi kebanyakannya yang pakej haji yang duduk Muasim, dia orang akan duduk di ajat lama ataupun dalam 40 hari ataupun 30 hari duduk di kawasan ajat. Kalau terlampau awal dia orang pergi Madinah dulu. Kalau dah macam 2 minggu ataupun 3 minggu, Sebelum uh, haji Dia akan duduk di kawasan haji Okey uh, abang cik harapkan clear eh, uh, Untuk soalan ni Dan kalau clear uh, boleh kongsi kongsikan kepada semua sahabat-sahabat Kalau tak clear beritahu boleh komen dekat bawah Abang cik boleh perbaiki dari semasa ke masa uh, Untuk harga itu kena confirm balik dengan ejen Sebab baru je keluar uh, tu Tapi iklan dah keluar dah Iklan-iklan semua dah keluar sebab ejen memang laju buat kerja benda-benda macam ni. Dan harap memanfaatlah kepada semua dan boleh membuat pilihan yang paling bijak. Bagi Banci, muasasah ataupun PJH, Banci cakap asal dapat surat. Sebab kebanyakannya siapa-siapa yang memilih PJH disebabkan sebab dia tak dapat yang muasasah. Ataupun dia buat rayuan dan bila dia buat rayuan dia kena pergi yang PJH. Uh, untuk bisa furada pula Ataupun bisa muamalah Sini juga kawasan hotel dia Lebih kurang Di Aziziyah Okay Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Sila subscribe, like, share, komen Bancikla Zaz Tadi tak nampak clear sangat eh Hotel Mina Jadi kita round pakai kereta lah kat sini uh, Kalau kita perasan eh Pagar ni ada pagar hijau ni aa, Jangan anggap hotel ni dekat aa, Tapi sebenarnya Kita kena turun bawah buat u-turn eh Walaupun dengan kereta Eh walaupun berjalan kaki Sebab dia akan jadi sehala Laluan ni antara yang pergi Lepas tu yang sebelah sana Yang balik Sebab tu ada pagar ni Kita akan berpusing Baru balik ke hotel yang dekat ni aa, Faham eh semua aa, InsyaAllah aa, Dan depan ni sikit aa, Naik bukit sikit eh sebenarnya ha, naik bukit sikit untuk pergi ke Jamrat. Ni dah kita dah sampai ke Jamrat lah. Jadi haji ni memang nak kata tak letih, letih jugaklah walaupun kita bayar 60,000, 70,000, 100,000 kalau ke kanan ni kita boleh tengok dah. Ini adalah kawasan Jamrat. Ha. Harap semuanya haa, clear lah semua. Jadi uh, macam pakcik cakap daripada awal tadi Kita dah boleh tengok uh, Lebih clear macam mana nak dapatkan gambaran Dia naik bukit Dan terus sampai ke Jamrat Tapi kelebihan dia Pukul 1 pagi Kita dah balik ke hotel Lepas tu kita boleh berehat Menunggu sampai asar Baru kita pergi melontar dan kita duduk di Jamrat Sampai pukul 1 pagi balik Iaitu bermabit Kena faham konsep bermabit adalah 2 per 3 malam sahaja. Okay, bye-bye. Zas.